Ada. Kau orang shilling ke aku 2 lori. Ha? Noi. Cepatlah Li. Sambutlah. Eh tadi ada rakam ke main tadi? Jangan rakam ah, malu ah. Air banyak lagi, air banyak lagi. Hey, kalau kau suruh main aku main. Bang, baju yang ni saya belum beli bang. Kami soon. Nanti saya PM dia lah. Nak air kan? Lebih ke surau ni. Ha. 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 Ha
Thank you.
Malam kita deris. Thank you.
Woi, 28 sama aku tak pegang ai. Pegang tu. Aku nak pegang. Tidak biar. Aku nak balik. Kuat, kuat. Kuat, kuat. Jika bukan tu tak banyak apa itu. Ayah. Ini bapak aku juga. Apa yang kuat? Jauh-jauh,
sambung. Bukan menang air lang, ada orang belanja kita.